بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Rabbish irahli sadri wa isirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafkaukau li amaba' Tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajah Tuan-tuan, puan-puan, sidang jemaah hormati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala malam ini dapat saya bersama-sama lagi dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk meneruskan pengajian kita dalam kitab Riyadhus Solihin. Cuma malam ni mana pergi orang yang ramai? Kalau sampai ataupun tengah berbaris isi minyak, tak tahu. Berbaris isi minyak. Haa. Yang baris, biar berbaris. Yang dalam ni, jangan keluar pula berbaris-baris. Ha, dengar orang lain isi minyak, dia pun keluar baris-baris. Nak isi minyak juga. Dia ada rugi sikit, tapi ada untung banyak. Hadir majlis ilmu. Tak gitu, Cik Din? Ya, Alhamdulillah. Ha, hadir majlis ilmu, untungnya lebih. Isi minyak, untungnya Sikit. Untungnya lebih pada toki minyak lah. Kita untung sikit lah malam ini. Ha. Tuan-tuan rahmatullahi Allah SWT, kita dalam bab yang ke-10. Babun fil mubadarah ilal khairat wa hathi man tawajjaha li khairin al iqbali alaihi bil jiddi min ghairi taradud. Bab apa? Bab bersegera kepada kebaikan al mubadarah badarah musaraah bersegera cepat segera ha. segera apa ilal khairat kepada kebaikan mana perkara-perkara yang baik dianjurkan kepada kita untuk bersegera imam nawawi dalam milih tajuk-tajuk dalam kitab-kitab ini pun kita lihat banyak hadis dikumpulkan kemudian letakkan bagi satu-satu ini bab-babnya dalam bab itu ada tajuk-tajuk yang tertentu jadi tajuk ini pun terlihat sangat kalau kita nak kupas tajuk ini pun dah cukup dah ha, untuk kita beramal dengannya al-mubadarah bersegera untuk melakukan kebaikan maknanya segera tak boleh lengah-lengah kita tahu perkara yang baik maka segera solat segera afdal solat fi awalil waqt solat yang terbaik adalah pada awal waktu maka kita segera bersedekah segera nak buat apa-apa kebaikan jangan ditangguh takut-takut kita akan tertangguh kebaikan kita di akhirat kelak maka itu kita perlu bersegera dalam melakukan kebaikan Nabi SAW, Allah SWT dalam Al-Quran, bila kebaikan-kebaikan itu adalah dalam urusan akhirat, dia akan gunakan perkataan-perkataan begini. Perkataan-perkataan, Al-Mubadarah, Fashtabiku, maka berlumba-lumbalah kamu, menunjukkan segera. Wasari'u ila maghfirati mirabbikum. Ha, ini nanti ada di bawah ni Ya? Ha, jadi, bila urusan-urusan akhirat Allah Ta'ala anjurkan kepada kita Jangan tangguh-tangguh Nak buat baik, jangan tangguh-tangguh Segera Sekurang-kurangnya bila nak buat baik itu Niat mendahului Pun dah dapat pahala Jadi kita Tidaklah kita bersegera Wahasti man tawajjaha li khairin alal ikbal Dan menganjurkan kepada orang yang menuju kebaikan Supaya alal iqbali alaihi bil jiddi min ghairi taraddud menganjurkan kepada orang yang menuju kebaikan supaya menghadapinya dengan sungguh-sungguh tanpa keraguan ha bagi orang yang nak menuju kebaikan hadapi apa jua dengan sungguh-sungguh jangan ragu-ragu lagi ha buat terus perkara-perkara yang baik yang Allah Taala anjurkan yang nabi SAW alaihi wasallam anjurkan pada kita. Baik kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala fastabikul khairat. Maka berlumba-lumbalah engkau sekalian untuk mengerjakan berbagai kebaikan. Sabakah. musabaqah. Ha tu kan kita dulu kan di Malaysia kalau kita buat majlis tilawah Quran dia nama musabaqah Al-Quran kan. Ha, jadi lepas tu dah diubah Jadi majlis tilawah Al-Quran Kerana tak sesuai Musabakoh ini menunjukkan berlumba-lumba Bertanding ha, Jadi berlumba tu kalau lumba Lari, ha, tu sesuai Tapi kalau Al-Quran itu Dia macam Musabakoh Pertandingan begitu dia tidak sesuai Maka ditukar kepada majlis tilawah Al-Quran ha, Jadi kalau Fastabiku Maka bersegeralah kamu bersegera jangan tangguh ini adalah anjuran daripada Allah Subhanahu taala dalam kita melakukan kebaikan hendaklah bersegera tak boleh lengah-lengah dalam melakukan kebaikan dalam firman Allah taala yang lain wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin dan bersegeralah kamu wasari'u <tumatakan> wabadiru Ha, Sama lah wabah wassari'u. Bersegeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhan kamu. Maksudnya apa? Bersegeralah kamu melakukan amalan-amalan yang boleh menyebabkan kamu mendapatkan keampunan daripada Tuhan kamu. Apa amalannya? Contohnya puasa, arafah, kan? Ha, tama di awal. Uh, menghapuskan dosa-dosa yang lalu dan akan datang. Ha, jadi bersegera. Ha, itu keadaannya. Orang puasa hari Arafah, ha, bagi siapa yang mampu, yang tidak sakit, yang sihat, ha, tidak pun musafir. Ha, kalau dia musafir, orang contoh ha, puasa, sunat, puasa wajib pun Ramadan, dia haruskan buka puasa. Ha, jadi kalau orang yang puasa sunat, yang puasa sunat ni kalau dia buat sangat baik tetapi kalau dia tak buat oleh kerana sebab-sebab yang tertentu pun ada kalau puasa Ramadan itu diharuskan untuk berbuka begitu juga dengan puasa sunat dia tak buat. Tapi bagi orang yang tak ada apa-apa duduk kat rumah ataupun bekerja pekerjaan biasa rutin biasa maka dianjurkan supaya puasa sunat yaum arafah bersegera ini antara amalan-amalan yang menyebabkan kamu mendapat keampunan. Puasa Yamu Asyura. Asyura 10 Muharram. Gitu ya, uh, kafir sanat maldiah. Ha, menghapuskan dosa-dosa yang lalu. Setahun yang lalu. Ha, itu puasa Yaumu Yamu, uh, yamu Ashura. Jadi bila dengar perkara-perkara itu, wasari'u ila maghfirun ila maghfiratin bersegeralah kamu kepada Tuhan kamu, iaitu bersegeralah kamu melakukan amalan-amalan yang boleh menghapuskan dosa. Dosa-dosa kecil. Macam-macam. Buat kebaikan akan terhapus dosa. Ambil wuduk tu gugur dosa-dosa kita. Kita bersalam-salam. Dengan orang. Jumpa orang salam. Maka gugur dosa-dosa kita. Jadi banyak kebaikan-kebaikan. Yang boleh menghapuskan dosa-dosa. Wajannatin arduhas sama wa tuwal ar. Dan syurga yang luasnya adalah seperti langit dan bumi. Auiddas lil muttaqin disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Adakah saiz syurga itu benar-benar begitu? Ha, kita pun tak tahu. Langit dan bumi itu besar mana sebenarnya? Seluruh langit dan bumi bila kata kalau bumi itu mungkin orang boleh ada ukurannya. Walaupun tak tepat 100%, tetapi adalah satu ukuran yang boleh diagak-agak oleh para cerdik pandai. Tetapi langit besar mana? Jadi Allah Ta'ala nak menunjukkan bila kata syurga itu luasnya di langit dan bumi, itu menunjukkan syurga itu sangat luas. Jadi saiznya bukan saiz-saiz yang tertentu. Dia berbeza ikut makam. Makam para nabi, para awliya, sedikin, kan beza-beza. Jadi dan tunjukkan bahawa Allah Ta'ala menunjukkan bahawa syurga itu sangat luas Tak ada syurga yang kecil Syurga semua besar ha, Syurganya luas Kemudian ha, Tidak berhempit-hempit ha, Ini Ni taman-taman syurga macam ni lah ha, Taman-taman syurga luas saja Boleh duduk situ seorang, relax Duduk sana seorang, seorang, relax Itu keadaan ahli syurga lah tu ha, Jadi biasakan duduk dalam syurga Tuan-tuan ha, biasa duduk dalam syurga ni lah majlis-majlis ilmu. Ha, kalau kita rasa, mana orang tak peramai? Inilah majlis ilmu, taman-taman syurga. jadi, dia tak berapa ramai, ha, menunjukkan taman syurga lah tu. Kalau ramai sangat, sampai berimpit panas-panas, peluh-peluh, masing-masing duduk pegang kipas, itu kan taman syurga. itu kat konsert rock. jadi, dia panas kat situ. jadi, itu bukan taman syurga. Jadi tambah syuru begini, ya, keadaannya sejuk, relax kita ya. ada kipas, ada aircon, ada kipas lagi. Ada yang kipas di atas, kipas di bawah, macam-macam. Ha, Semua ada. Sekonok. Tapi kat syurga jangan bayangkan kipas macam gini pula. Tak ada kipas-kipas macam ni. Ha, dia lebih baik daripada itu. Keadaannya tak perlu pada kipas-kipas. Baik, hadis yang pertama dalam bab ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal Badiru bil a'mali s-salihah. fasatakunu fitanun kaqita'il lailil muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'ardin minad dunya rawahu muslim baik hadis pertama ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu senyir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda badiru bil amali salihah bersegeralah engkau sekalian untuk melakukan amalan-amalan yang soleh amalan-amalan yang baik ha, yang baik itu bukan semayang saja ha, nanti ibu-ibu dah bila tu tak masak pas apa nak sembahyang aje nak zikir aje nak baca Quran masak tidak tak masak pun baik amal soleh tu kan Haa, menjaga keharmonian rumah tangga basuh baju amal soleh sidai baju amal soleh ibu-ibu banyak tu amal soleh Melaka ha kalau suami tolong sidai baju amal soleh juga Haa, tapi jangan mungut pula dah tak apa, -apa soleh <laughs> sambil sidai sambil mungut juga mana buat malu orang lelaki je sidai baju. Oh, kau main lagi. Pakai baju, pandai. Ha, jadi sama-sama buat. Ha, goreng nasi amal soleh. Ha, buang toge, bontok toge tu. Ha, ha, toge. Ha, soleh tu. Ha, supaya tak dia yang mati tercekik toge. Ha, kalau kat rumah kau main dia buang. Beri sekilo, duduk, ngadap buang. Makan kat kedai tak kira. Ha, tak apa, lasah aja orang tak buang pun. Ha jadi itu amal soleh. Menyapu sampah, kutip sampah, amal soleh. Ha, banyak benda amal soleh. nu fitanun kaqita'il lailil muslim. Nabi kata, sebelum datangnya berbagai-bagai fitnah yang diumpamakan seperti potongan-potongan dari malam yang gelap gelita. Fitnah itu diumpamakan seperti potongan-potongan dari malam yang gelap gelita. Menunjukkan apa? Adakah fitnah itu pada waktu malam? Ha, tak. Menunjukkan fitnah itu akan datang habis ini datang fitnah yang lain pula, fitnah yang lain pula. Silih berganti. Dia tak habis kadang, -kadang tak sempat ganti yang lain datang perkara perkara. Fitnah ini bukan kita kata fitnah ini yang kita faham fitnah apa? orang itu menuduh orang lain yang tidak melakukan dia buat itu salah satu daripada bentuk fitnah ha? tapi fitnah juga perkara-perkara ujian-ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang berat bagi kita ha, ujian cabaran cubaan ha. itu adalah fitnah-fitnah juga fitnah masih dajjal dajjal datang itu adalah fitnah kepada umat manusia kerana apa dia akan menggugat iman manusia Ha, itu perkara-perkara yang boleh menggugat iman kita menjadi sama ada muslim atau kafir itu adalah fitnah kepada di kita. Yusbihur rajulu mu'minan, seorang lelaki itu dia kata pada waktu pagi dia mukmin. Wa yumsii kafiran, pada waktu petang kafir. Ha berlaku macam tu. Pada akhir zaman nanti dia kata ha pada masa zaman itu zaman fitnah yang berbagai-bagai macam-macam bentuk Seorang lelaki paginya mukmin Pergi solat subuh contohnya Petang dah kafir Ataupun Itu baik sangat kan Baik Ada yang memang imannya Cukup-cukup paras Cukup-cukup paras Kemudian mukmin lagi Tetapi petangnya menjadi kafir Ulama' Bagi ke kafir ini dia kata ada kata kafir ini adalah al kufranu bin ni'am iaitu kufur nikmat. Ada kata. Dia mukmin tapi bertanya kafir itu maknanya kufur nikmat. Tetapi contohnya Imam Qurtubi dia kata ini adalah kafir kafir yang hakiki. Maknanya keluar daripada agama. Seorang lelaki yang mukmin beriman tapi petangnya boleh jadi dia keluar daripada agamanya. Dia keluar, dia jatuh kafir sama ada yang dia sengajakan ataupun tidak sengaja. Dia tahu ataupun tak tahu. Dia sengaja macam mana sengaja keluar daripada agamanya. Ataupun dia melakukan perbuatan-perbuatan yang boleh menyebabkan dia keluar daripada agama tanpa dia sengaja. Ataupun dia sengaja tapi dia tak tahu perkara itu menyebabkan dia jatuh kafir. Contoh dia menyembah. Kalau menyembah ni dia masuk pergi kat satu tokong tu, dia sembayang dia jelas dia tahu tetapi dia mengambil sesuatu itu sebagai dia rasakan inilah suatu benda yang hebat yang boleh menyelamatkan dia yang boleh menyembuhkan dia maka dengan menyangka itu sangkaan itu dan keyakinan itu boleh menyebabkan dia jatuh syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala ha jadi menjadikan dia itu kafir jadi pagi seorang itu mukmin dia uji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan bagai fitnah itu maka dia jatuh kafir. Dan ada seorang mukmin yang pada waktu petangnya itu mukmin kemudian pada waktu pagi jadi kafir. Begitulah keadaan mananya ujian akhir zaman nanti fitnah akhir zaman berlaku dengan begitu teruk sekali. Kita bila baca hadis ini bukan untuk kita cari. kita cari orang tu gitulah keadaannya. Ha, gitulah dia orang Inilah orangnya. Siapa orangnya? Bukan untuk kita cari siapa orangnya. Tetapi kita membaca hadis ini supaya kita tidak terjebak. Ha, janganlah kita terjebak dalam perkara ini. Ya? Ha, supaya kita selamat. Diselamatkan oleh Allah SWT daripada terjebak menjadi orang-orang yang pada waktu paginya mukmin, pada waktu petangnya kafir, pada waktu petangnya mukmin, pada waktu paginya kafir. Maknanya keadaan yang tidak stabil iman yang tidak stabil kat situ bagaimana dia ini disebutkan yabiu dinahu bi'aradi minad dunya dia ini menjual agamanya dengan keduniaan ha, dengan satu daripada dunia dia tak, tak nak mempertahankan agamanya dia tak dapat mempertahankan agamanya kerana apa? Kerana dunia. Ha, contoh seorang perempuan paginya pakai tudung ditawarkan dengan satu ha, tanggal. Ha, Mana yang contoh lah kerana dunia. Ha, seorang yang beriman pada Allah Subhanahu Taala baik orangnya ditawarkan dengan sedikit harta dunia. Ha, asalkan kamu beri aku sesuatu maka dia pun terima. Ha, rasuah dan sebagainya contoh rasuah maka itu menjual agamanya dalam keadaan kadang-kadang dia tahu, ada yang kadang-kadang dia tak tahu dengan perkara itu. Baik. Hadis yang kedua, An Abi Sirwa'ah. Boleh juga dibaca Sarwa'ah. Bikasir Sin, sin Al-Muhmala wa Fathihah Aqbah Ibn Al-Harith radhiyallahu anhu kal. صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينه الاصر فسلم ثم قام مسرعا فتخطى رقاب الناس الى بعض حجر نسائه ففزع الناس من سرعته فخرج عليهم فراى انهم قد عجبوا من سرعته فقال ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت ان يحبسني fa amartu bi qismatihi rawahu al bukhari wa fi riwayatin lahu kuntu khallaftu fil baiti tibran min as salaqah fakarihtu an ubayitahu atibru qita' al dhahabin aw fiddatin wei hadis ini daripada abu sirwaa ah. dengan kasrah itu baris bawah dan boleh juga dengan difathahkan iaitu baris atas nama dia adalah uqbah bin al haris dia kata apa pada satu hari itu saya bersembahyang di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Solat apa? Iaitu solat Asar, solat al-Asri. Fa sallama, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam beri salam. Habis solat beri salam, habis tu Nabi sallallahu alaihi wasallam terus berdiri bergegas bangun. Beri salam Nabi terus bangun. Dan dia melangkahi lehe-lehe orang ramai untuk menuju ke salah satu bilik isterinya. Nabi SAW bangun, Kan bila habis tu Para sahabat tak bangun lagi Nabi tu bangun, Nabi Imam bangun Dia langkah lah Pasal langkah, langkah, langkah Dan pergi ke salah satu bilik Isterinya Orang-orang ramai yang takut kerana melihat bergegasnya Nabi SAW itu selan... Orang melihat apa Risau, eh kenapa Nabi SAW tergesa-gesa ni macam pelik pula. Tengok, habis solat Nabi SAW terus bangun, kemudian lang sampai langkah-langkah orang, pergi ke bilik istrinya... Ha. Kita jarang imam terus macam tu. Ha. Kalau imam terus macam tu, orang kata, dah tak tahan dah tu. ha. <laughs> Mesti nak terbuang air ke apa. Ha. Itu sangka baik lah tu. Jadi Nabi bukan kerana nak buang air. Maka sahabat-sahabat tertanya-tanya, eh kenapa Nabi, kenapa Rasulullah ni bangun begitu? Jadi kita kalau lepas solat, kita jangan eh kan lah. Rasulullah pun bangun bergeras juga. Kalau imam terus bangun, tak payahlah tanya banyak. sedikit aja sendiri, zikir ni. Kalau tak habis solat, imam bangun pun ha, jangan tanya banyak. Eh, imam, nak mana? Ha, kentut ke? Oh, kentut. Jadi kita Imam memang dah batal Kita pun batal sama Sebab tu dalam kitab fiqh ni sangat halus ya. Eh. Dia tunjuk apa Bila imam tu batal solatnya Dia imam tu pura-pura ha, Buat-buat macam gini Seolah-olah hidung dia keluar darah Jadi dia pun bangun ni akan ha, Bukan tutup hidung makna bau busuk Buat-buat ha, macam dia dengar gitu, maka seolah-olah hidung dia berdarah, maka dia tinggalkan jadi imam itu hmm. Tapi tu dah bocor lah Orang dah tahu dah semua ha, Orang tahu ha, ini Semua buat macam itu pada kentut ha. <laughs> jadi cara ni Caranya kan Tinggal gitu tutup ini Seolah-olah ada berdarah hidungnya tinggal Kita tak boleh tanya Orang belakang terus ganti jadi imam okay. Sambung lagi hadis tadi Bila Nabi SAW pergi ke bilik isinya Kemudian dia keluar balik Lalu menemui sahabat-sahabatnya itu Lalu mengetahui bahawa mereka itu benar-benar Terheran-heran eh? Heran kerana Bergegas-gegasnya Nabi SAW tadi Baginda SAW lalu bersabda Saya ingat pada sepotong emas Tibrin ha, Tadi dalam hadis itu disebut ha, uh, Tibrin Dia kata Zakartu syai'an min tibrin indana. Aku teringat sesuatu daripada emas di sisi yang ada di tempatku, maka saya tidak senang kalau benda itu mengganggu fikiranku untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu saya menyuruh supaya benda tadi dibagi-bagikan. Nabi tengah solat tu agaknya teringat dekat rumah dia ada sepotong emas. Tibrin ini boleh jadi sepotong emas ataupun perak. Tetapi disebut kat situ Para ulama dia yang sini adalah memang emas. Mana Nabi sedang solat teringat ada emas dan Nabi SAW alaihi berkata aku tidak nak tak mahu emas itu mengganggu fikiranku. Mana sampai tengah semayang pun dia teringat. Ha, jadi tak nak terganggu ataupun ditafsirkan di situ Nabi memang nak bagi sedekah dengan emas itu. Tapi disimpan dulu. Ha, benda tu ada itu nak menunjukkan dalil kat sini bahawa Nabi habis bayang terus tak tunggu-tunggu lagi. Tak tunggu baca doa, tak tunggu nak zikir panjang, Nabi terus ambil pasal apa nak bagi sedekah tu. Nabi pun ambil lalu lebih budak untuk dibagi-bahagikan bagi sedekah. Mas tu. Ha, jadi itu keadaan Nabi terus je. Bangun. Mana Nabi orang ada simpan banyak emas? Tak ada simpan. Jadi bila Nabi teringat terus ambil bagi. Dan disebutkan dalam riwayat Imam Bukhari yang lain Demikian saya meninggalkan di rumah sepotong emas dari hasil sedekah. Bukan Nabi terima sedekah ya. Ha. Nabi Alul Bait Nabi tak boleh terima sedekah. Haram menerima sedekah. Jadi maknanya sama ada orang bagi Nabi SAW untuk disedekahkan, minta Nabi sedekahkan ataupun emas itu memang adalah milik Nabi ataupun keluarganya memang yang nak dijadikan sedekah. Ha, jadi dia tinggalkan di rumah tadi. Maka saya tidak senang kalau sampai menginapkannya atau menyimpannya. Ha? Menginapkannya atau maksudnya apa? Pakari tuan ubayi tahu. Aku tak suka kalau menginapkannya kat situ ubayi tahu maknanya benda itu sampai bermalam. Ha, malam sampai siang itu bermalam tu. Mas pun bermalam. Maknanya panjang masanya Mas tu disimpan Tanpa disedekahkan Jadi keadaannya Jadi ibu-ibu macam tu lah Kalau ada emas Jangan sampai malam Eh sampai-sampai subuh Malam ni dah boleh sedekah Ikut Nabi Kata nak jadi kekasih Nabi Jadi gitu keadaannya Maknanya kita jauh sungguh eh? Jauh sungguh daripada Nabi Kita kalau Nak bersedekah tu Ha, nanti lah esok nanti esok kalau kita nampak orang tu nak masuk bank ada orang tunggu depan bank ha kita kata nantilah keluarkan duit kalau ikut sifat nabi nabi terus cari apa yang ada dulu bagi kalau nak tambah nanti keluar daripada bank ada bagi dulu ha bukan bila keluar bank alhamdulillah dah tak ada <laughs> ha dah tak ada dah tadi ada ha tunggu kita keluar dari bank dah beratur dia panjang sampai itu keluar ha alhamdulillah Ha, tak ada ha, pergi sembahyang jumaat kalau ada tu tabung lalu kita tak berapa minat situ cari tempat tabung tak lalu tapi bila tempat tabung tak lalu kita pun tak lalu kat tabung yang yang duduk diam tu ha, tak berapa kena tu keadaan ya jadi syahid daripada hadis ini ataupun pengajaran hadis ini mencontohi sifat nabi bersegera iaitu nabi bergegas-gegas habis solat terus bangun teringat kat emas kerana nak disedekahkan ha tak tunggu-tunggu lagi jadi kita kena ada sifat macam itu juga lah tiru-tiru sifat nabi kerana kita belajar hadis ni bukan untuk saja dengar oh nabi macam gini ya nabi macam ni Oh, seronok gitu. Nabi macam ni. Nabi pun bukan untuk Nabi aja macam tu. Dia suruh kita buat macam itu. Sebab tu bab ini bab bersegera untuk melakukan perkara-perkara kebaikan. Ada yang nak tanya? Kalau contoh, korban. Korban tu, dengar jari alam korban, terus saja. Haa, ah, tu dia. Tahun ni buat korban, dah simpan duit untuk tahun depan korban. Ha, dia macam itulah, bersegera tu nak lakukan kebaikan. Bukan duit ada, ni bukan cerita duit tak ada. Duit tak ada ialah memang tunggu gaji. Ha, ini tunggu gaji, bila nak gaji. Orang pencin tunggu duit pencin keluar pasal apa nak, nak buat, nak bayar korban. Ini duit ada, tapi tunggulah, tunggu. Last minute kalau agak-agak bahagian tu kosong, aku masuk. Kalau penuh, Alhamdulillah. ada Alhamdulillah juga. Korban ni sunnah muakkadah, Sunat sangat-sangat tuntut. Dalam mazhab Hanafi dia wajib. Lepas tu kalau saya buat dengan kawan-kawan yang India, Muslim, apa semua. Ha, tadi saya pergi ke Money Changer. Tanya dia, buat sini pun buat. Dua bahagian, India pun buat. Ada seorang lagi, dia buat. Saya dah buat dua ekor. Tahun ni saya buat dua ekor. Ha, jadi, dua ekor. Ni, mana buat. Ha, kalau tengok, biasa je orangnya. Tapi duitnya banyaklah. Ha, duit. Mana bersegera. Eh? Bersegera untuk melakukan kebaikan. Jadi, kalau siapa yang tahun ini memang tak ada kemampuan untuk menjejakan korban simpan daripada tahun ini start daripada hari ini dah simpan Satu hari RM1. Ha RM1. 1, oh, 1 satu tahun 365 hari. Baru RM365. Tahun depan naik 560. 580 sebab minyak naik 20%. Ha tahun ha jadi kena satu hari RM2 lah. Ha baru cukup. Satu hari RM2. Contohnya lah di sini ya. Kena ada cerita-cerita tu. Siapa yang tak pernah. Kerana ikut statistiknya masyarakat Malaysia ni tak banyak. Bunyi macam banyak korban ya. Buat. Rupanya kira-kira satu tahun tu dalam 30 ribu ekor je. Lembu. Di sebelah di Malaysia. Paling banyak 40 ribu ekor. Ha, kalau banyak kira ekor tu dengan orang. Banyak orang daripada ekor. Kalau kita kira kaki kali empat pun tak banyak juga. Ha. Tak banyak rupanya. Ha. Jadi dalam sekitar gitulah 40 ribu ekor satu tahun disembelih di Malaysia. Orang Islam ada berapa kat Malaysia? Ada berapa keluarga? Kalau satu keluarga ambil satu bahagian pun, maka dia tidak lebih daripada 10% keluarga orang Islam di Malaysia ini melakukan ibadah korban. Sebab itu kita kena banyakkan. Ha. Sebab itu Nanti orang kata, dah lah tak banyak. Ustaz pergi ajak orang ke Kemboja pula. Buat. Yang Kemboja pun tak sampai 1% daripada jumlah korban rakyat Malaysia. 1% tak sampai. Ha, jadi, supaya apa? Supaya yang tidak berkemampuan di Malaysia ini ha, dengan harga yang tertentu, maka mereka masih nak buat juga ha, di sana murah dapat juga Alhamdulillah untuk melaksanakan ibadah korban. Itu je tujuannya insyaAllah. Ya? Hadis yang ketiga. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala rajulun linnabi sallallahu alaihi wasallam yauma Uhud. Daripada Jabir radhiyallahu anhu berkata, berkata seorang lelaki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada peperangan Uhud. Lelaki ini namanya Omar bin Al-Hammam Ibn Jamuh bin Haram Al-Ansari. Dia golongan Ansar yaitu yang berasal daripada Madinah yang menolong apabila Nabi dan para sahabat sampai ke Madinah. jadi nama yang Omar bin Al-Hammam. Dia kata kepada Nabi, qala rajulun Nabi SAW alaihi yaum Uhud pada hari peperangan Uhud, ara'aita in kutiltu Fa'aina ana? Qala fil jannah. Fa alqa tamaratin kunna fi yadihi thumma qatala hatta qutil muttafaqun alaihi dia tanya Nabi SAW Bagaimanakah pendapat Tuhan Yang ini Rasulullah Jikalau saya terbunuh Mana dalam peperangan Uhud itu Kalau dia terbunuh di manakah tempatku Nabi SAW bersabda Dalam syurga nah, Nabi kata dalam syurga Kalau kau terbunuh Maka tempat kau dalam syurga Orang tersebut lalu melemparkan beberapa buah kurma yang masih di tangannya Kemudian berperang sehingga ia dibunuh Mati syahid ha, Itu keadaannya Dalam perangan itu dia pegang tamar masih nak makan lagi lah ha, Mungkin nak dapat tenaga dan sebagainya Dia tanya Nabi Kat mana tempat dia kalau dia terbunuh dalam perangan itu Nabi kata kat syurga kau Kat syurga maka terus dia campakkan buah tamar itu Terus beri perang-perang-perang sampailah dia mati syahid mana tak tangguh lagi Oh kat syurga Kalau gitu saya siapkan makan dulu Ha, Makan dulu Pasal apa nak ceritakan Agar kita faham kan Kat sini hadisnya Kat tangannya masih ada lagi berapa biji kurma Kurma je Kalau kita Masih kat tangan kita Atau berdepan kita masih ada seminggan lagi nasi Arab Mandi Kambing pula tu Ha, takkan nak tinggalkan dengan bunyi azan Ha, putus suap Lepas putus suap balik tengok, eh dah tak ada. Hari baik habiskan. Bila dah habiskan kenyang pula. Akhirnya lambat sejam, lambat dua jam, hujung-hujung baru semayang. Jamak terus. Ha, hujung Zuhur sambung dengan awal Asar. Saya semayang di awal waktu. Hmm, asar. Tapi tak cerita hujung waktu Zuhur. Ha, itu tak kena. Ha, jadi Nabi SAW ni, para, ni nak tunjukkan sahabat ni segera sungguh. Bila dengar begitu, amal soleh itu uh, berasanya syurga terus campakkan buah tamar itu terus pergi perang ha, tak fikir banyak dah terus kerana nak syurga ini juga syahid bukti pada kita bahawa beramal untuk syurga itu boleh ada orang memang baik sungguh baik baguslah bukan baik sungguh baik sungguh saya ini beramal bukan kerana syurga saya beramal kerana Allah Taala. Memang Allah Taala nak bagi lah. kalau beramal kerana Allah Taala. Ha, jadi memang beramal ni nak syurga Memang dia tu Maknanya tak salah Ada orang kata kan salah ha, Ini amal Ini amal pedagang dia kata Nakkan keuntungan daripada amalannya ha, tak. Tidak salah untuk kita minta syurga Yang salah kita beramal Lepas tu minta upah ha, Dengan orang Minta duit ha, Minta apa ha, Minta Ataupun mengharapkan orang melihat kita Dengan dengan oh, dia nampak kita ini sebagai orang yang baik Dia nampak kita sebagai orang yang rajin Dia nampak kita sebagai orang yang soleh Warak sungguh orangnya Macam cerita ada seorang tu pakcik tu Entah saya dah cerita kat sini ke cerita kat mana Kita ni kisah lama Ini kisah-kisah sezaman yang kisah pak pandir katnya Lamanya Maknya dengan bapaknya ada seorang anak dara Jadi kemudian Haa uh, bila tengok anak dara dah besar, dia kata kepada suaminya, abahnya, anak kita ni dah besar dah, carikanlah dia suami. Ha, jadi bapaknya tanya, kalau nak carikan suami untuk dia, nak cari yang macam mana? Ha, bapaknya tak kata, tengoklah kat Facebook. Ha, tak kata gitu, pasal masa tu Facebook pun tak ada. Ha, internet pun tak ada. Jadi kata, Tengoklah mana budak-budak yang rajin semayang kat surau tu, pergi balik masjid, warak orangnya. Maka itulah pilihan kita. Kebetulan ketika itu ada seorang budak lalu. Dia terdengar, wah memang dah lama dia teringinkan anak orang tu. Baik nampaknya. Ha, anak orang tu memang cantik. Jadi lepas itu setiap hari dia rajin pergi surau. Lalu depan rumah orang tu, Wissalam, Assalamualaikum makcik. Haa macam tu. Ha, strategilah. Ha, rumah pun tak ada pagar. Betul-betul depan rumah boleh lalu. Assalamualaikum, oh pergi balik pergi balik. Lalu satu hari rasa ini kalau datang Minang ni mesti dapat confirm dapat ni. Maka di minang dan diterima. Oh kamu yang ajin datang surau tu semayang. Ah ha, baguslah. Ah ha, terima jadi menantu. Ha, jadi bila terima jadi menantu pada malam pertama tu Bapaknya suruh dia kau jadi imam lah ha, Kau ni orang yang baik Warak Jadi imam semayang maghrib ha, Jadi dia pun jadi imam semayang maghrib Dia semayang Empat rakaat Tapi pak mentua dia pelik Kenapa dia semayang empat rakaat Tapi dia ikut juga ha, Kita kan selalu macam itu Eh betul ke imam ni betul ke Lebih rakaat ni dia rasa Tapi ikut juga Kan orang kita macam tu Itu yang belajar tu Yang belajar kat surau Belajar kat masjid Belajar fiqh Orang ni kata subhanallah tapi imam terus juga. Ikut ajalah. Apa banyak cakap kan imam. Ha, kita macam tu. Ha, jadi itu yang tak apa betul. Kita ni ikut aja imam. Ini bukan imam sini imam tempat lain. Ha, jadi tak boleh begitu ya kita kena dengan ilmu. Ha, jadi kalau imam salah dah jangan ikutlah. lah. yang ini diikut kemudian dah habis tanya pada menantu dia. Tadi kau semayang maghrib tadi, empat rakaat. Kenapa sampai empat rakaat? Dia tanya bapak mentua dia. Kenapa pak? Biasanya berapa rakaat? Biasanya, tiga. Oh biasanya, nampak sangat. Tak berapa kerti. Biasanya tiga aja. Oh, tiga. Orang tempat saya semayang empat. Oh, oh ha, oh, Jadi gitu. Itu cerita zaman pak pandai tu. Mana cerita. Maknanya... Dia beramal bukan kerana Allah. Itu tak boleh. Tapi kalau beramal dia pergi balik, pergi balik tu. Yang tadi kerana nak orang nampak. Tunjuk. Nak tunjuk pada orang itu riak. Tak boleh. Tetapi kalau beramal, beramal. Pergi balik kerana pun Nakkan syurga Allah. Ha, tak ada masalah. Nakkan syurga Allah. Tak nakkan neraka. Wakina azab benar. Ha, jauhkan daripada azab neraka. Itu tak apa. Tak ada masalah. Baik. Hadis yang seterusnya. <coughs> عن ابي هريره رضي الله عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله اي الصدقه اعظم اجرا؟ قال ان تصدق وانت صحيح شحيح تخشى الفقر تخشى الفقر وتامل الغنى ولا تمهل حتى اذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان كذا متفق عليه الحلقوم majra nafs wal mari majra ta'am wa syarab Baik, hadis yang keempat ini nanti akhir untuk malam ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya ada seorang laki datang kepada Nabi SAW lalu berkata ya Rasulullah sedekah manakah yang paling teragung pahalanya ha kan dia tanya sedekah mana yang paling besar pahala sahabat kalau tanya nabi bukan kerana nak tahu saja-saja kerana ilmu memang dia nak buat dia bukan macam kita. Asyik tanya aje. Betul ke kita nak puasa Sabtu ke puasa Jumaat ni? Ustaz. Puasa Sabtu ke puasa Jumaat? Nak ikut yang mana? Puas kita cerita. Lala dia tak puasa pun. Ha. Hampa. Ha. itu. Sangka buruk pula ustaz. Tak memang macam gitu. Banyakkan. Ha. dia suka tengok pasal apa? Dia baca Facebook, dia baca WhatsApp, baca Telegram. Jadi bila tu, ha. dia mula pening, pening. Padahal sebelum ni memang tak pernah puasa pun tapi itu ah ha, tanya. Para sahabat bukan macam tu. Kalau dia tanya memang dia nak buat. Oh, cerita nak puasa ni nak puasa. Tadi tadi tanya lagi. Dah berapa hari duk cerita benda tu hari ni. Ah ha, dekat pejabat puahs dia lagi orang tanya. dia tanya, ni tanya nak puasa ke tidak? Tanya dulu ustaz. Ha, <tanya>, oh, tanya dulu. Ah ha, okeylah, kita pun cerita eh. Ha, cerita nak ikut yang mana ikut mana. Ha. Baik. Jadi sahabat ni tanya, manakah sedekah yang paling hebat? Kalau tanya kita, nak jawab apa? Kau tanya kita. Sedekah mana yang paling hebat? Ha, kita pun fikir banyak. Kira-kira terus. Kira duit. Kat rumah ada berapa, dalam bank ada berapa. Apa? Eh, tak berani nak cakap. Ha, <tuh>, tak berani nak cakap. Mana yang paling hebat pahalanya? Baginda SAW bersabda iaitu jikalau engkau bersedekah sedangkan engkau itu masih sihat dan sebenarnya engkau kikir iaitu rasa sayang untuk mengeluarkan sedekah itu kerana takut menjadi fakir. Ha itu. Sedekah ketika kita dalam keadaan kita ini sihat dan kemudian kita ini bakhil. Bakhil kenapa? Kita takut kita akan jadi miskin takshal faqra wa ta'mulul ghina dan kita berharap supaya kita jadi kaya kita ni dah lah rasa eh macam kedekut kita ni pun tak berapa kaya dan kita berharap untuk jadi orang kaya ha, keadaan ni pertama Nabi SAW kata dalam keadaan kita sihat kemudian kita ini bakhil ada rasa kedekut tangkai jering tidur masin oh, macam-macam keluar istilah tu. Ha mana kedekutlah istilahnya bakhil ni. Bakhil mana payah nak bagi. Kemudian kita ni takut miskin, takut untuk jadi miskin, yang keempat kita ni bercita-cita nak jadi kaya. Maknanya takut miskin, cita-cita jadi kaya ni pun dah cukup untuk jadikan orang itu kikir lah. sedangkan kita sihat. Kenapa Nabi SAW, Nabi SAW sebut kita ni sihat? Ha, apa kaitan dekatnya? Ini soalan belum bocor lagi, baru hari ini keluar. Aha. Kenapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dalam keadaan kamu ni sihat? Agaknya kenapa? Boleh? Boleh ikhtiar lagi. Ha, Boleh kerja lagi. Ha. Agak kenapa? Kan? Kamu ni sihat dia kata. Bolehlah. Tadi jawapan semua betul. Betul. Ha, kalau ambil UPSR tu dah A dah. Tak payah ulang. Tak ambil lagi 9 bulan. A tu insyaAllah. Agak kenapa kan? Dia? Boleh kerja. Ha, betul lah tu. Tapi tu dah tiga jawapan tadi. Dah tak boleh dapat A lah tu. Itu yang kena ulang tu 9 bulan. Ha, itu agak gurau. Baik ya. Maknanya dalam keadaan kita sihat. Sihat lawannya apa? Sakit. Orang sihat beza dengan orang sakit. Orang sihat dia menaruh harapan yang tinggi. Aku nak gini, aku nak gini. Kalau aku kaya, Ada lagu, kalau aku kaya, kalau kaya macam gitulah. Dia sihat. Tapi kalau dah sakit terlantar, orang datang minta demo kat dia, dia kata ambillah, aku pun dah tak perlu apa dah harta ni. Makan pun pakai tiup apa lagi nak harta Terlantar je, terbaring je Orang kata, minta sedekah Jadi ketika itu dia tak ada harapan untuk hidup lama dah Jadi memang dia bagi Ambil lah, berapa nak ha, Ambil lah, ambil lah Pakcik pun dah tak ada benda lagi nak mengharapkan kat dunia ni Jalan tak boleh Harta banyak tapi makannya bubur Garam pun tak ada ha. Harta banyak tapi pakai tiub, aja makan Pagilah kau ambil lah Ha, Mudah-mudahan doa akan je lah Pakcik masuk syurga. Itu orang yang dalam keadaan sakit. Maksudnya lebih mudah nak memberi. Tapi kalau dalam keadaan sihat ni, kita fikirkan, eh, nak bagi ke? Aku belum kahwin pun belum. Ada yang dah kahwin, belum kahwin lagi, dia kata. Oh, macam-macam. Kereta ada tapi belum beli kereta lagi. Nak kereta besar juga, ha, contohnya. Jadi banyak. Harapan itu masih terlalu banyak. Macam-macam ha, kan? Ha, jadi itu bezanya. Nabi sebut orang itu sihat. Kikir Ada rasa kedekut Memang tak boleh nafikan lah Kadang-kadang kita ni ada Tak banyak pun sedikit ada rasa kadang-kadang Kedekut juga eh? ha, Kemudian kita ni takut jadi miskin Kemudian kita bercita-cita nak jadi orang yang kaya Kalau bercita-cita jadi orang kaya Asyik beri aja bila aku nak kaya Haa itu Ketika itulah kata Nabi Sedekah itu yang paling Agung Yang paling hebat tetapi janganlah engkau menunda-nunda sehingga apabila nyawamu telah sampai di kerongkongan lalu berkata, "Ha, jangan tunggu. Segeralah ketika itu, segera beri. Jangan tunggu sampai nyawa kamu sampai ke kerongkong dah sampai sini barulah kata, "Ha, ini untuk si fulan, yang ini untuk si fulan ini." Yang itu sedangkan orang yang engkau maksudkan itu telah memiliki apa yang hendak kau berikan. Ah, ha, yang ini untuk orang ni, untuk orang ni masa dia sihat dulu, orang ni minta, orang ini minta tak bagi. Orang tu pun dah ada apa yang dia nak bagi tu. Tak payah. Yang salam je. Ha, itu keadaannya. Ha, jadi itulah yang terbaik sedekah. Ha, terbaik sedekahnya. Halkum itu, ha, halkum jalan pernafasan. Mari adalah makanan dan minuman. Kalau sembelih, dua-dua kena putus. Urat halkum dan urat marik. Ha, ya. Yeah. Kalau tak putus, putuskan. Ha, saya memang asam boleh. Kalau tak putus, putuskanlah. Baik. Dapat? Jadi malam ni nak sedekah berapa? Cerita dah banyak lah hadis ni. Berapa nak sedekah ni? Mas ke perak ke? Beli tubuh, tudung Farida. <laughs> tudung Faridah. Farida punya tudung pun mahal tu. Ha, 200 lebih. Hmm, 200 lebih, 300 lebih kan. Ya? Ha, itu. Ha, tak apalah nak pakai apa pun. Yang penting kita sedekah. Ha, ada nak beri, eh, aku ni dah lama tinggi nak pakai tudung Farida. Tiba nak minta sedekah kurang Bulan bila nak beli? Ha, jadi tak boleh macam tu. Ha, kena beri ketika itu. Ya? Wallahu'alam bisawab. Ada soalan? Ada soalan? Alhamdulillah. Mana memang tak sabar-sabar nak sedekah lah tu. Sampai tak ada soalan? Ya? Yeah? Pasal korban? Ya? Oh. Korban dan pengorbanan. Bolehlah. Insya-Allah. Kalau boleh jawab kita jawab. Kalau tak boleh jawab jawab sendiri. Okey. 1/3 untuk orang yang buat korban. Pembahagian daging korbannya satu tiga untuk orang yang buat korban, satu per tiga untuk jiran tangga, sahabat anda, sederhana, kita bagi. Satu per tiga untuk orang yang miskin. Siapakah kategori orang miskin? Orang dia ada dua. Kalau sebut miskin sahaja, dia merangkumi dengan fakir. Kalau sebut fakir dan miskin, maka dua kategori berasingan. Fakir itu lebih teruk daripada miskin. Maknanya, kais pagi, makan pagi, kais petang, makan petang, tak mengais tak makanlah dia. Hmm. Habis gitu. Cukup-cukup. Bukan cukup-cukup. Memang tak cukup. Itu fakir. Miskin ni, dia cukup-cukup aja. Kadang-kadang pun tak cukup. Dan di Malaysia ni, dia tak tahulah yang terkini ya. Kalau dulu, seribu ringgit pendapatan seisi keluarga tu, tu dah miskin. Sekarang kalau silap dia naik lagi. Seribu dua ratus, itulah. Kadar, seribu dua ratus, seribu tiga ratus. Itu kadar miskin seisi keluarga. Maksudnya suami, isteri, anak-anak. Kalau pendapatan hanya sekadar gitu, maka dia kategori miskin ya. Ha, jadi ada orang tanya pula ha, nak bagi bangla miskin tak? Ha, miskin lah tu. Kalau dia tak miskin dia tak datang Malaysia. Ha, datang Malaysia nak menyara keluarga sana, pisah anak isteri, ha, miskin. Jadi boleh. Ya. Yeah? kategori Miskin lah, kalau dia bukan tokek kapet Kalau tokek kapet, ada kedai Banyak tu, ha, itu tak lah Boleh? Ha. Ramai sebenarnya. Orang miskin keliling kita ramai. Tapi kita merasakan kerana kita duduk di bandar raya Johor Bahru. kota metropolitan. Harga rumah pun berjuta. Jadi kita rasa semua orang kaya. Padahal ramai yang miskin. Jadi beri. insya eh? InsyaAllah. Ramai. Keliling kita orang-orang yang susah. Dalam fatwa mufti Brunei. Brunei Rasulullah SAW. Dia kata... Ti, kalau kita tak jumpa satu per tiga Cukup dengan beberapa orang miskin yang ada Pasal kalau tu pembahagiannya Dalam masa capi ni satu per tiga miskin Satu per tiga suara mara kita Sahabat anda jiran tangga satu, tiga, satu per tiga kita Nak cari satu per tiga tu yang miskin tu Payah jumpa Cukup dengan beberapa orang yang Ada Ha itu lah fatwa ha, Mufti Brunei Darussalam Mungkin keadaan di Brunei semua orang kaya kanya, payah. Ha, Carilah pakcik jaga, cleaner Apa semua tu Ha tu kategori susah lah tu miskin insyaAllah Wallahu'alam Ada soalan? Tak ada Alhamdulillah Baik tuan-tuan insyaAllah Mudah-mudahan apa yang kita dengar untuk kita amalkan ya Apa yang dengar untuk saya amalkan Dan tuan-tuan, ibu-ibu, apa-apa amalkan InsyaAllah kita minggu depan kita cuti Raya Ayat Ahad Rabu cuti hmm. Hari Tashrik pun dah habis Uh, saya akan uh, pergi ke Kemboja pada hari Sabtu ini untuk menunaikan ibadah korban wakilkan tuan-tuan uh, yang buat ibadah korban dengan saya dan rakyat yang lain lah, rakyat tu uh, dan orang lain jumlah lebih kurang takat ini 440 ekor hakika korban dan menyampaikan bantuan pendidikan hampir 100 ribu uh, di sana insyaAllah saya akan pergi sendiri dengan beberapa orang lagi 21 orang akan pergi ke sana untuk menyampaikan bantuan sedekah. Kita kumpulkan sedekah hampir rm ringgit untuk diberikan kepada ke sekolah-sekolah di sana. Kita bukan jumpa orang bagi, jumpa orang bagi tak. Kita bagi untuk pembangunan sekolah, untuk gaji guru, untuk anak-anak yang belajar kat sana kerana kita lihat pendidikan itu sangat penting untuk kita bantu. Jadi tuan-tuan yang beristikah apa tu insya-Allah kita akan sampaikan yang buat korban insya-Allah kita akan lakukan dalam masa tiga hari. Dua hari di Kemboja, hari raya pertama kedua, hari ketiga di Vietnam. Tak banyak Vietnam tu, kita ada buat berapa ekor saja di sana. InsyaAllah, Wallahu Alam Bishawab, doakan mudah-mudahan kita selamat pergi, selamat balik. Boleh lagi jumpa tuan-tuan ya, di sini. Aku luka lihada wa astagfirullahaladzimah liwalakum bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته